like a bird on a tree. I'm just sitting here. I got time. Hai, jumpa lagi kita dalam channel saya, Ayak Bidia Channel. Hari ini saya nak masak rendang ayam. Bahannya mesti ada ayam. Yang lain bahannya bawang putih, apa ni, lengkuas, halia, kunyit, bawang merah besar, serai, dan juga ni kerisik, tiga sekawan, daun kunyit, daun limau purut, dan cili pepper. Okey, jom kita mula masak. Dan ini juga jintan yang dah dia apa ni? Serbuk jintan ni. Okey, jom kita masak. Okey, sebelum kita mula masak, kita blender bahan tadi. Bahan ni masuk terus dalam ni. Okey, kita blender dulu ni. Blender sampai dia hancur, lebur. Dengan seserai sekali semua blender sekali. Okey, kita blender dulu. Okay, jom kita mula masak. Ni saya dah panaskan minyak ni. Kita masukkan tiga sekawan ni, bunga lawar, bunga cengkeh, buah pelaga ni, masuk sekali. Goreng dulu. Dan saya dah masukkan. Masuk minyak secukupnya. Lepas tu kita masukkan bahan yang kita dah blender tadi ni. Masukkan bahan kita blender. Kita gaul dia sampai rata. Inilah dia masak ayam rendang. Masak rendang ayam. Mana satu betul ya? Rendang ayam atau ayam rendang? Okey, tunggu dah pecah minyak, baru kita masukkan lain bahan. Tunggu pecah minyak. Seterusnya kita masukkan cili pepper. Ini cili pepper. Kita cili pepper. Dengan sos-sos separuh aja lah. Sikit. Agak-agak lah cili pepper. Kalau tak banyak boleh. Gaul berapa sampai dah pecah minyak balik. Nanti masuk ke bahan lagi. Cek minyak lu. Okey, seterusnya kita masukkan kerisik kelapa. Ini kerisik kelapa. Balik pula. Ini kerisik kelapa. Bukan kerisik kelapa. Okay, seterusnya kita masukkan jintan. Ini jintan beli ke kedai ada ni. Serbuk jintan. Masuk terus. Tahu lagi. Wangi. Mantap. Okay, seterusnya kita masukkan santan. Apa-apa santan pun boleh lah. Ini je nama Emma ni. Asal jadi santan. Jangan benda lain masuk lah. Okay. Kita gaul kejam, kita masuk ayam. Lekas je. Sekejap dulu.
pada pijak minyak lah. Okey, bahan tumisan kita dah. Kita minyak, kita masukkan lah ayam. Untuk kita hidangkan para-para staff-staff kita. Pak polisi, mak polisi pun ada. Ini makan ni. Untuk makan tengah hari. Gaul dia. Gaul sekejap. Kita masukkan air. Ya, kita tambahkan air ya. Kita gaul sampai air ini kering deh. Baru kita masukkan garam dan seterusnya bahan lainnya. Sampai air kering. Oke, renang kita dah. Airnya dah kering. Mantap nih. Mantap renang. Lepas tu kita masukkan 0.5 purut. Sikit no 0.5 purut ni. Kalau boleh banyak sikit lah. Kalau beli tadi sikit no 0.5 purut. Lepas tu kita masukkan daun apa ni? Daun kunyit. Lepas tu nanti kita masukkan garam. Semua tu lah. Lepas sekejap. Lepas tu kita masukkan garam. Garam sikit. Okay. Masukkan Ajinomoto. Tu. Masukkan gula sikit. Gula sikit dua. Gula. Gaul. Kita masak ni. Tunggu dalam masa 1 minit atau 2 minit. Kita masak. Ini oh, pekat melekat. Dengan ayam. Jadilah renang ayam kita ni. Boleh dihidangkan. Tiap semua rasa. Wah. Mantap. Siap untuk dihidangkan. Jangan lupa like, comment, share, subscribe channel saya. Jumpa lain episode. Bye-bye. Nanti kita hidangkan untuk kawan-kawan kita. Bye-bye. Jumpa lagi.